Hi guys, I am setting my blog right now. Kadalang bus to around Los Campos Mestimo. Sebentar dulu. Kita tidak berlima minit kita nak turun bus. Tu nak pergi Romeo and Juliet punya city. So it's a city of love, guys. City of love. Okay guys, so sekarang kita dah sampai kat mana ni? Nampak macam Colosseum kan? Eh, nampak macam Colosseum kan? So sejuk gila sekarang ni. Even though I dah pakai jacket babe, you know, this is babe. Okay. Eh? Dia pula yang jawab. So sekarang kita nak pergi rumah Juliet. Okay, I nak letak lagu Taylor Swift Love Story lah. Right now. Tidin. So ni rumah Juliet. Kasa tu rumah dalam bahasa diorang. Oh tengok, semua orang conteng kat dinding. Sebab ni boleh dikatakan the city of love. Wah, ramai yang orang conteng. Ih, chewing gum pun orang tampil. Tu balcony. Walaupun kan bubi sebelah kiri dia, diorang percaya nanti akan jumpa true love. Akak tak sempat habis saya akak. Asyik sebelah bubi dia. So akan dikatakan macam jumpa true love lah. Look at me because we are shy, I have to show you. But I'm impressive. Use my glasses. Kau pasal? So tu balcony Juliet ada. Tunggu Romeo. OMG. Oh, terkejut aku. Terkejut aku. Romeo je. Apa tahu lagu dia? Take me somewhere we can be alone. I'll be waiting. All we have to do. You be the princess. And I'll be the princess. It's a love story. Baby just say yes. Ha, mama. It is apa ni? Through your window break, it is the east and the Juliet is the apa tak? It is my lady, oh it is my love. Wow, setiap dinding yang ada dorang something untuk tunjuk true love. Macam ni je rumah. Yes, mama. Baju tu tak zip memang. Kalau zip lagi nampak kamu. Nak beli. Ya. Tu Juliet. So kat depan Juliet dia rumah ni ada kedai. Ni Christmas tree. Yeay. Kita nak beli mata dulu. Ada. Wow, bestnya rumah Juliet. Alright, so sekarang ni kita orang kat dalam kedai Napa Piri. Napa Piri is a brand that tak ada dekat Malaysia sebab dia jual semua bahan. Dia jual semua baju-baju sejuk. So kita Malaysia ni kan panas, buat apa nak jual kat situ. Cik. So this is the brand. Number 20.
macam ni. Macam ni. In black? Oh, this is short one. Macam ni. Oh, you can this. Dia ada banyak. Sweater ada. Kan, siapa nak ambil aku? Harga dia 200 euro. So kalau nak tahu harga Malaysia, kali sendiri. So sekarang ni, sekarang kita orang dekat. This is Bandar Romeo and Juliet. Okay. This is Bandar City Romeo. City of love. City of love. So you heard it. Love. We are in. No, I'm not in love. I'm not in love. Anyway, kita orang sekarang ni ada river kat sini. Pasuk kat sini, as you guys can see, semua orang tulis all their love, love apa ke benda lah ni, love, love, love. Sampai ke sini, sampai ke hujung sana lah. Love, love diorang dekat tiang tu pun diorang tulis. So, ni view dia. Sama tak air kat situ. Sekejap lagi I nak cari glove. Sebab I tak ada glove. Because tomorrow we're going somewhere cool. Whoa. And I will post it on my next, in my next week's vlog. Yeah, you guys akan tahu mana I pergi in my next week's vlog. Pasal tu, you guys kena tengok and subscribe to my channel. This place is full with colours, guys. Brown, pinkish, peach, yellow, orange kat belakang sana. And then sini pun yellow. Sekarang kita orang kat dalam bas. Sekarang ni kita orang nak pergi. Satu tempat daripada Verona, tempat Romeo and Juliet. Nak pergi satu tempat yang lagi shock dan lagi best. Hari ni kita orang tak ada tempat ni. Kita orang duduk kedua. Cuma ada orang ambil tempat kita. Okay. Ya, tu je lah nak cakap. Bye. Cakap bye. Sekarang ni kita orang berhenti macam dekat traffic. Bukan traffic dekat apa? Dekat station lah. Dekat station. Kupa dan pandang. Untuk makan. Lepas tu kita orang akan sambung perjalanan pergi tempat yang kita nak pergi tu. I akan post tu next week. Okay, so you guys kena tunggu. Yes, I'm not wearing any jacket sebab kat sini je nak jalan. Dan ni pakai leather jacket. Tapi dah kalau tak pakai semua putih macam apa. This place is damn huge. Kat sini ada, kita akan makan lunch kat sini juga. Ada ice cream, roti, lollipop besar gila nak mampus. Okay, semua orang panas air. So kita orang tengah cari tempat duduk. Wah, sedapnya. Dia boleh makan pasta kat sini, boleh makan pizza kat sini. Kita bawa roti daripada hotel. Nasi, Adam makan nasi. Nasi is a must for Adam Haris. Maggi, air, telur sebiji. Vegetariano pizza. Oh my god, I'm shivering, guys. Sejuk. Okay, so Christina makan mami chef je. Dengan roti and water. So okay, kita baru je lepas makan. Okay, kita baru lepas makan. Sekarang kita nak on the way pergi tempat tu. Dan
Rambas. Moment. You see, this is Como Lake, and this is a city. As you can see, it's a big city. Como is a big city. This is not a typical landscape you are going to see. Switzerland has more than 1,500 lakes, and it is said that you'll never be farther away than 20 kilometers from a lake. Whereas we are in Italy, but this is kind of the landscape we're going to see all during the whole this afternoon, also tomorrow, and we'll go in with this bus. And let me tell you another important thing. Sampai dah kat tempat yang I nak pergi tu. I'm not telling you guys in this vlog. If you guys want to know kat mana I pergi, check out my next week's vlog. So sekarang ni kita orang dekat supermarket. Adam nak, bukan Adam, kita orang nak beli a few stuff here. So air sini lagi lah. Itulah barang-barang kat sini. So, I think I'm gonna end my vlog here. Thanks for watching. Subscribe to my channel if you guys haven't. Check out my next week vlog as well. Bukan last week's vlog if you guys haven't watched it. And Hanuta tak ada kat Malaysia guys. Ada, tapi Hanuta mini. It's not the same. I don't know. So my pipi so kebas. Anyway, thanks for watching. Bye. Subscribe. Okay, I know I've end the vlog, but then I want to show you something real quick. Ni, this is cheese. Tapi dalamnya ada air. So this is mozzarella cheese. Tapi dalamnya ada air. This is so cool. Yang I tak pernah jumpa lah. Ini dalam ni pun ada air. Dari semua ada air. Guys, tengok mayonis je macam ni. Budu ayah ni memang tak mana. Asaf on. Budu. Ya dam. Ih, geli. Ih. Ada tak nak ambil? Yalah. Geli bodoh. Tak nak lakak. Ui, jangan nak letak ni. Jijis. Kotor. Okay, dah safe. Masuk Refreshing.